1, 2, 3, 4, roar. Kawami lah nabim, kawami. 1, 2, 3, roar ka. Maya yung tibir. Yung mati ni tibir. 4 months, bang. 1, 2, 3. Yes. 1, 2, 3. Go. Oh, you wait. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cepat. 1, 2, 3. Kick lah, nak mana kick? Ya, nak kick, right kick. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Amui. Si. Well. Wow, balik betul. Kamu ini. Kamu ini. Oh, bagaimana Wan? Masih malu luka orang ini, mulut kaya orang kag. Baik bina. Bagaimana Wan? 1, 2, 3.